Okey, sekali lagi saya nak masuk trek. Memang padu lah. Memang padu. So abang, abang dah tunggu. Jom. Okey. Okey bang, kam. Tu terlupa, terlupa. Okey bang. Jom. Motor sendiri detect. Oh, gear 4 saja. Gear 4 saja. Tayar belum panas lagi ni. Masuk. Oh. Gear 2. Jom. Tayar best, tayar best. Dah dapat sikit-sikit menguasai perjalanan. Tapi saya punya body position masih lagi out lah. Memang tak ngam lagi lah. Memang out lagi lah. Body position masih lagi. Tapi rasa gearing dah. Gearing untuk motor seri saya dah boleh. Oh, pick up bang. Pick up. Terlebih lagi. Itu bunyi yang nak dengar. Itu bunyi yang nak dengar. Alamak, ada RC. RC kat belakang tengah kejar. RC kat belakang tengah kejar saya. Kau ajak RC. Alah, takut dapat den. RC kat sini kot dia potong. Alamak, air terlebih pula. Tu dah agak dah. Dah agak dah. Dah agak dah. Boleh tak? Kita nak ikut lining dia. Oh, overshoot, overshoot. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Weh, overshoot weh. Astaghfirullahalazim. Oi. Oi, lewe lewe. Okey. Le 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 jap. Le jap. Boleh kosong bhai. Boleh kosong eh? Ha. Le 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 jap, le jap. Kau dah sakit mana ke? Lelu, lelu, lelu. Kaki sakit tu. Ha? Kaki sakit. Kaki? Aduh. Boleh tak? Ah, baring, baring. Ah. Tengkuk okey? Tengkuk okey. Buka helmet tak? Kosong tu brek aku. Aku nampak hang tadi ke belakang hang. Ha? Aku kat belakang hang tadi. Aduh, cukup sikit lah. Lelu, lelu, lelu. Jaga, jaga, jaga. Tunggu medik sampai. Boleh bangun. Boleh bangun lah. Lelu. Lelu, lelu.
Kau ada quick release tak? Tak ada. Okey. Eh, lelek, kaki sakit. Kosong bhai, memang spring. Hantung tu aku. Sekejap. Ada kereta tu, aku tak boleh nak buat apa kan. Haa. Sekejap, sekejap. Tunggu minit sampai, Kosong tu pun bhai. Aku nampak lah slide-slide tu. Aku buang gas satu. Oh, patutlah. Laju kan? Laju! Ha. Aku nak follow layang. Anda ke depan tu. Lambung siang. Okey ke? Dia rasa okey? Ke kaki terentak je kot? Tak ada patah, tak ada apa kot? Bersepai lah motor kau. Bersepai lah tu kan? Apa tu? Lampu. Lampu kau depan kan? Bersepai lah. Pagor tu tutup tadi kan? Nah, kalau tak apa gua tu buka tadi okey. Lama-lama bang, okey. Boleh elok ah. Kereta dia sini kan. Ni Ali tadi dia pada bagi sini. Kalau Ali tak Ali tadi lagi teruk. Acak bhai depan. Yalah aku tengok tiang kau medal. Aduh, apa dia kosong. Aduh, oi motor. Dah jatuh dah. Sebaik member okey. Okey, selamatlah member. Member ni member je. Aduh wei, brek dia kosong. Brek dia kosong. Gila. Kalau aku straight ni aku lagi teruk. Ah betul. Duduk sana. Nak celok situ kereta ada. Oh tadi kau langgar tiang eh? Nampak tekan drop gear. Aku nampak kau. Brek kosong. Buka ah, buka sudah check. Tak apa bang. Tak apa. Okey. Lambung bhai, berdengung pula. Sampai bhai, motor. Hmm. Jatuh lah, helmet tadi. Helmet pakai. Ni yang bawa, tiang. Brake kosong. Oh, brake kosong. Hmm. Kalau tak ada kereta tadi, dia boleh lalu ke rumput. Ah, dia nak masuk ke rumput kereta dia. Okey, lepas kan boleh jatuhkan motor. Haa kan? Ataupun nak kena panggil. Abang ada apa-apa tak? Patah eh ni sakit tangan ke kaki ke? Kena buka sut lah, tengok dalam tak tahu apa kan? Boleh abang buka tak abang? Haa, check dulu lah abang. Minta van recovery tu pergi ambil berlalu lah ni. Jalan lalu keluar ni. Aduh, kau angkat tangan kanan bang. Ini bro. Ha? Tolong bagi tahu dekat kru tu ambil dia punya bike dia dekat belakang lalu keluar. Kaki sakit tu rasa. Awaslah tu ada motor sepiji nak masuk tu. Ada sakit bagi. Salam tu. Dah habis. Dan ni KTM test drive. Kita jejak kopi tadi awak nak bagi. Jadi tahan je dulu. Okey. So rider okey. Setakat ni rider okey alhamdulillah lah. Tapi motor aduhai. Motor langgar tiang bang. Brek dia tak ada. Dia pecah. Pecah habis. Oh. Laju ni. Daripada straight tu. Daripada straight aku kat belakang. Dia minyak dia drop brek tu yang drop gear. Slide. Sebab ada ni. Kalau tak berdetam ni. Eh jom ah. Keluar ya. Ha jom. Nak kategori lain dah ni masuk. Oh, abang okay. Abang nak balik keluar. Ha keluar. Okey. Okey jom. Tu dah dia. Hancur. Tu macam mana biar? Nanti dia orang settle lah, orang try settle. Aduh, tak apalah. Macam mana? Saya pun tak puas dengan motor saya lagi. Tapi itulah. Mungkin boleh ikut seround 2 lagi kan. Tak tahulah. So member dalam ambulans. Tapi member okey lah. Tak ada benda. Oh itulah track macam-macam boleh jadi. Melambung member tadi. Okey. Tak apalah. Saya habiskan kat sini dulu. Kita jumpa lagi dalam video kata. Jangan lupa channel subscribe. Assalamualaikum.